Hello guys, welcome back to channel. Nama saya Hazim Mahidin. Di channel ni saya share pasal buku, productivity dan juga teknologi. Dan pada kali ini saya akan share pasal buku yang bertajuk The Psychology of Money yang ditulis oleh Morgan Housel. Antara sifat manusia ni, dia sentiasa rasa tamak dengan harta dunia. Dan manusia ni dia sanggup untuk buat apa saja untuk dapatkan harta ataupun dapatkan duit. Dan bila kita sembang pasal duit ni, dia sentiasa benda yang tak cukup lah. Kita akan sentiasa rasa not enough. Dan macam komitmen kita lah pun lah, bulan-bulan kita ada komitmen kita masing-masing. Dan every month bila kita dapat gaji, dia sentiasa rasa hujung-hujung tu bulan tu habis juga. Dan bila tambah gaji, tambah naik gaji, benda yang sama juga berlaku. Kita pun bertambah komitmen. Dan end up sampai hujung bulan kita pun tak ada duit. So benda ni keep on repeating, berlaku sentiasa berlaku. So kata Morgan Housel, antara sebab penting untuk kita tahu tentang duit ni ialah kita kena faham rasa enough, rasa cukup dengan apa yang kita ada. Dan sebab tu penting untuk kita draw the line dalam hidup kita ni, di manakah kita akan rasa cukup dan rasa enough. Dan sebab tu kita tak semestinya rasa ada perlunya rumah besar, kereta besar, kereta mahal, ataupun anything yang fancy-fancy, yang lavish. Mungkin kita hanya perlu benda-benda yang simple, tapi benda tu cukup untuk menggembirakan kita. Dan sebab tu penting untuk kita rasa enough, rasa cukup dengan apa yang kita ada. Kata Morgan Housel, kenapa dalam dunia sekarang ni terlalunya tak rasa macam enough, tak rasa cukup? Antara sebabnya adalah sebab kita adanya social comparison yang berlaku dalam dunia ni. Dengan adanya media social media, bila kita buka kat newsfeed tu, kita akan tengok ada orang rumah besar, kereta cantik. Dan benda tu menambahkan comparison lah antara kita dengan manusia yang lain. Dan benda ni lah antara sebab mengapa kita tak rasa enough, tak rasa cukup dengan apa yang kita ada. Kekayaan yang sebenar ialah freedom. So, satu quote yang penting yang ada dalam buku ni, the highest form of wealth is the ability to wake up every morning and say, I can do whatever I want today. Dan sebenarnya kalau kita fikir balik secara betul-betul, selain daripada kita mencari rezeki, duit untuk family kita, sebenarnya apa yang kita nak ialah kita nak ada freedom. And itulah macam mana duit boleh trade off. Bila kita ada banyak duit, kita boleh beli the freedom lah. Dan kalau kita tengok selepas Industrial Revolution yang menyebabkan manusia ni kena bekerja 8 hingga 5 petang, benda ni menyebabkan kita dah hilang sedikit freedom untuk kita buat apa yang kita nak dalam hidup. Dan inilah antara sebab mengapa kita rasa tak fulfill rasa hidup kita, rasa tak cukup, rasa tak fulfillness. Bila dengan adanya duit ni, kita boleh beli the freedom untuk kita buat apa yang kita nak, the flexibility tu. Dan kalau korang baca dekat internet, adalah satu movement known as Financial Independence Retire Early, ataupun known as FIRE. Kalau baca kat internet, banyak sangat cerita pasal benda ni. Yang mana Financial Independence Retire Early ni, dia punya the main intention is untuk kita having a good life. Dan kita larilah daripada situasi rat race yang kita ada ni. Sebagai kita macam terlalu bekerja-kejar sampai at the end of the day kita pun tak tahu apa yang kita kejar selama ni kan. Manusia ni selalunya bila nak jadi kaya ni, dia selalu fikir sebab dia nak di-admire, dia nak disukai orang ramai. Tetapi realitinya, sebenarnya orang lain tak fikir pun pasal dia. Tak fikir pun pasal dia ada kereta besar, dia ada rumah besar. Tak fikir pun. Sebab dia orang sendiri pun sebenarnya busy dengan kehidupan dia orang masing-masing. Tak sempat pun nak fikir pasal orang lain. Dan point di sini bukanlah nak kata jadi kaya tak bagus. Tapi kita mesti set the right reason lah kenapa kita nak jadi kaya. Contohnya nak jadi filantropis, nak bantu orang miskin, nak infakkan harta kita di jalan yang benar. Itu atau benda yang kita perlu lakukan kalau kita nak jadi kaya. Kita will have to set the right reason so that kita boleh salurkan kita punya kekayaan tu ke tempat yang betul lah. Kaya dan wealth ni ada dua benda yang agak tricky lah sebenarnya. Selalunya bila kita nampak orang pakai kereta mahal, pakai ada rumah yang mahal, yang cantik, yang besar, kita akan terdetik hati kita kata, oh, dia ni kaya, dia ni hebat. Ada satu kisah dalam buku ni yang Morgan Housel ceritakan. Ada seorang lelaki yang bernama Roger. Dia ada kereta Ferrari lah. So kereta Ferrari ni kereta cantik lah kan, semua orang nak kereta Ferrari. Bila dia ada kereta Ferrari ni, dia at the end after macam 4 years atau 3 years tu, dia terpaksa jual kereta tu balik. Rupanya find out yang rupanya dia tak boleh tahan untuk maintain the loan bulanan yang terpaksa bayar untuk kereta Ferrari, dan terpaksa beli kereta yang lebih murah lah. So basically
kita sebagai manusia ni, kita selalu judge orang berdasarkan apa yang kita nampak lah. Berdasarkan kereta apa yang dia pakai, jam apa yang dia pakai, baju apa yang dia pakai kan. So kita selalu judge macam tu. Tapi sebenarnya kalau menurut Morgan Housel ni, wealth sebenarnya tak macam tu. Maybe orang tu dia tak pakai kereta mahal, maybe baju dia pun baju biasa-biasa, tapi it's about macam mana dia simpan duit dia, macam mana dia punya investment portfolio, macam mana dia saving untuk dia punya retirement. So benda-benda ni ialah wealth yang kita tak nampak. Kita katakan inilah wealth, kekayaan yang sebenar lah, wealth. So it's not about what you see, it's behind that lah. So maybe orang tu pakai kereta cantik, kereta mahal, tapi dia tak sanggup untuk tahan bulanan untuk bayar kereta tu. The right mindset, macam mana nak jadi orang yang wealth lah. Okay, yang terakhir, ini yang paling penting, kata Morgan, saving a lot of money. So dalam buku ni dia kata, the first idea, simple but easy to overlook, is that building wealth has little to do with your income or investment returns and lots to do with your saving rate. So point di sini, kalau kita perbanyakkan saving rate kita, bulanan kita save duit itu lebih banyak. So benda ni lah sebenarnya yang akan meningkatkan lagi kita punya wealth. Dan ada juga satu idea lagi ataupun falsafah yang dinamakan idea frugality. Frugal, hidup dalam keadaan yang berjaga-jaga, tak terlalu lavish tapi tak terlalu gedekut. Dia sederhana, benda yang sederhana. Dia beli apa yang dia nak, tapi dia berjaga-jaga, tak terlalu beli benda yang lavish. Kalau kita implement dalam hidup kita ni, hidup yang frugal living, kita hidup dalam keadaan yang tak terlalu lavish, kita boleh save a lot of money lah, yang mana kita boleh calculate terus when we can retire early lah, so that kita boleh hidup dengan duit saving yang kita ada tu. Kalau kita nak hidup secara freedom lah, it depend on macam mana kita view the freedom tu lah. Ada orang rasa freedom tu is not about kita escape 8 to 5 hours punya kerja. Ada orang macam-macam punya pandangan. Tapi at the end of the day, kalau kita banyakkan a lot of saving, dan ini antara cara untuk kita gain wealth lah, menurut dalam buku Morgan Housel ni. So I think that's all video pada kali ni. Saya harap you guys dapat pengajaran dan dapat ambil something lah daripada apa yang saya share pada kali ni. Korang boleh beli buku ni di link yang saya letak di bawah ni, The Psychology of Money. Buku yang sangat baik, yang sangat recommended untuk korang baca. And jangan lupa like dan subscribe pada channel ni. Dan of course, insyaAllah kita jumpa pada next video. Bye-bye.